بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحد أقنة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ألهمنا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم waj'alna mimma yastami'una fal yattabi'una ahsana walhamdulillahirabbil alamin alhamdulillah kita sambung malam ini daripada kitab hasy al syarqawi ee uh, kaum Allah Subhanahu yang memberi kepada kita taufik dan memberi kepada kita inayah dan uh, riayahnya untuk sama-sama kita meneruskan pada malam ini pembacaan kita daripada kitab hasyiah asy-syarqawi 'ala al-hudhudi yang mana kita berhenti semalamnya pada perbincangan tentang arod eh ha? tentang arod ha nah, jadi kita masuk kita sebelum tu kita baca daripada kalam syarih yang kat luar ni iaitu kalam Syekh al-Hudhudi uh, pada kalam syarih rahimahullah aw yakunu أو يكون أو يكون بسم الله الرحمن الرحيم قال <applause> المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدارين آمين يا رب العالمين تعم بسم الله بعد كلام شارح رحمه الله فيستحيل في حقه تعالى <applause> أن <applause> يكون جرمان تأخذ ذاته العلية قدرا من الفراغ كسائر الأجرام تقدس الله عن ذلك Maka mustahil pada hak Allah Ta'ala bahawa ada ia Allah itu jirim. Yang yang mengambil zatnya yang maha tinggi akan satu kadar daripada ruang. Sebagaimana keadaannya seluruh jirim-jirim. Maha suci Allah daripada demikian itu. jumlah tanzihiyah. Maha suci Tuhan daripada Tuhan itu. Ber, ber, dia itu daripada jenis jirim. Mustahil Allah Ta'ala itu jirim. Au yakuna atafada yastahilu fi haqi ta'ala an yakuna jirman. Au yakuna aradhan. Ataupun mustahil juga bahawa adalah Tuhan itu arad yaku mobil jirmi uh, ha, arok yang ada pada jirim sifat arok ini sifat makhluk sifat jirim sifat yang ada pada jirim wahuan nau thani itulah bahagian kedua al alami ha, nau jenis kedua daripada alam ni kerana alam ini munhasirun fil ajrami wal a'radi Ha, alam ini tak dapat tidak dia sama ada dia itu jirim ataupun dia itu arak. Ha, jadi arak ini bahagian kedua lah jenis kedua daripada alam. Ha, wal aradu bermula arak tu apa? Kullu sifatin hadithatin iaitu setiap sifat yang hadith, sifat yang baru. Ia diambil daripada kalimah arodha, arad, aradun ni makna dia mendatang. Ha, kerana sifat makhluk ni dia boleh datang dan boleh hilang. Ha, dia mendatang, membentangi, mengarok mendatangi dan bila arok ini dia tidak kekal lah maksudnya. Jadi antara lafah arok dan juga sifat itu umum khusus mutlak. Ha, sifat itu umum arak itu khusus kerana apa kerana arak ni khusus kepada sifat makhluk saja sifat makhluk kita panggil sebagai sifat dan kita panggil juga arak ha adapun sifat tuhan kita tak boleh panggil arak kita panggil sifat semata-mata okey Wal arad kullu sifatin haditha. Ha, jadi arad itu apa? Dia itu sifat juga lah. Sifat yang baru. Maka Tuhan tak boleh kita nak panggil Tuhan ada sifat arad. Sebab sifat Tuhan ni bukan sifat baru. Contoh. Kalbayadi. Walhumrati. Seperti putih. Walhumrah. Dan juga kemerahan. Wasawadi. Hitam. Wasufrah. Dan juga kekuningan. Haa wa sa'iril alwan dan segala warna-warna lain. Wa kal harakati aidan dan sebagaimana gerak pun juga. Wa sukuni kadhalika ay wa sukuni ka kal harakah. Ha. sukun pun macam harakah jugalah. Ha eh. Ha? pada mana pada kedua-duanya itu ialah sifat hadis, sifat yang baharu, okey. Ha, gerak dia sifat baharu. Kemudian katanya wa kadza yastahilu alayhi ma yastalzimu mumathalatu mumathalatahu. Begitulah juga mustahil atas Allah ma barang perkara yastalzimu yang melazimi menyamai Tuhan bagi al-hawadith bagi makhluk perkara yang memberi natijah atau menyebabkan Tuhan sama dengan makhluk, perkara itu juga mustahil. Yang melazimi, bukan secara langsung, secara lazim sekali pun, perkara itu juga mustahil. Ma yastalzimu, perkara yang melazimi, menyamai Tuhan dengan perkara baharu. Contoh macam mana? Bi an yakuna fi jihatin lil jirmi. Dengan bahawa adalah Tuhan itu pada pehok bagi jirim Tuhan itu ada pada arah bagi sesuatu jirim Jadi sekarang ni Sebab itu benda ini, benda yang melazimi Sebab kalau kita tengok dari segi Langsung ke tidak langsung tu Akal tidak segera faham tu Contoh pehok ni Ah ha, tu orang jadi jadi keliru syubhah dalil, jadi keliru bagi orang ni macam mana? Dia kata apa masalah Tuhan tu berpihak eh? Ya? Apa masalah Tuhan tu sebelum itu tidak ada arah tapi setelah dicipta alam dan dicipta arash maka Tuhan di atas arash. Ah, ha, nampak tak? Ah, ha, dia tak, nak beza ni. Sebab sebab itu ulama kita kata bukan sekadar yang langsung menyamai makhluk tapi perkara yang membawa ataupun melazimi menyamai makhluk pun tidak. Ha, ma perkara yang melazimi. Bukan dia itu baru, baru secara langsung, baru secara langsung jelah lah. Contoh arok, arok tu jelah baru. Jirim, jelah baru. Yang melazimi bagi sifat tersebut. Ha, nampak tak? Ha, jadi, nak faham jihah ini, baru ke tak baru tu, nak faham kau ni kena faham bahawa apa sifat jihah ni ada pada siapa. Ha, ini apa sebenarnya jihah itu? Hakikat jihah, hakikat pihak arah ini apa dia? sebab itu ini dipanggil uh, lawazim. Lawazim bagi bagi hadif. Lawazim bagi hadif. Baik itu kita sebut itu, ha, kita boleh simpulkan man uh, mukhalafat mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith ini sebagai nafyu al jirmiyati wa lawazimha wa nafyu al aradiyati wa lawazimha menafikan keadaan tuhan berjirim dan yang melazimi dia uh, melazimi jirim jirim dan perkara yang mel melazimi jirim Begitulah juga menafikan Tuhan itu arob atau sifat Tuhan itu arob dan perkara yang melazimi arob. Ha, bukan sekadar benda itu tapi perkara yang melaziminya juga ternafi. Ha, jadi di sini dikata begitulah mustahil ma yastalzimu mumathalatahu lil hawadithi bi fi jihatin lil jirmi dengan bahawa ada Tuhan itu pada satu pihak bagi jirim Contoh taswir macam mana? Bi ayyakuna fawqal jirmi dengan bahawa Tuhan itu ada di atas jirim atau di bawah jirim ataupun di bawah jirim atau yaminal jirmi ataupun kanan jirim au shimalal jirmi atau kiri jirim au amamahu depan jirim au atau khalfahu ataupun belakangnya. Kenapa mustahilnya? Li'annahu kerana sesungguhnya Sya'an tu Li'annahu laukana fi jihatil jirmi Kalau Tuhan itu aa, eh, Kalau Tuhan itu ada pada pehok-pehok bagi jirim Lazima an yakuna mutahayizan maka lazimlah Tuhan itu mutahayizan, bertempat dan mengambil ruang. Ha, ini pehok ataupun istilzam lawazim ini yang kena faham ni. Ha, yang ni yang tak jelas dan tak fahamnya kepada hakikat jihah, hakikat pehok arroh. Ha, pada hakikat atas bawah ni semua yang menyebabkan boleh tak ada masalah orang tu kata Tuhan duduk atas. Tuhan duduk atas makna bertempat tempat Tuhan di atas dia kata tak ada masalah atas yang layak dengan Tuhan tempat yang layak dengan Tuhan dia tak faham tu kan? dia tak faham makna pihak tak faham makna jihad Ah, ha, nampak tak sekarang ni yang mendakwa berpihak berjihad tu siapa mereka yang mendakwa itulah tiba-tiba bila kita tanya pula jihad ini gini-gini mustahil lah kan? dia kata eh dak jihad yang layak apa makna jihad yang layak? Ha, dia kata jihad yang layak dah usah tanya. Padahal dia yang mengisbatkan patut dia menerangkan. Dialah yang menerangkan jihad ni makna gini, gini, gini. Tapi bila kita huraikan jihad dengan makna yang dipersetujui ataupun yang ditulis oleh ulama al-lughah, ulama bahasa dan juga ulama-ulama yang bincang tentang tabi'iyyah dan juga perkara-perkara yang berkaitan dengan dengan kalimah dan mustalah ini tiba-tiba dia -tiba kata bukan jihah yang kita faham bukan jihah makhluk jihah Tuhan dah apa jihah Tuhan dak tahu dak tahu dak bagi sebab sebab Tuhan kata ah, ya Tuhan kata tapi bila kita kita ahli sunnah mengisbatkan tapi bukan dengan makna bertempat dia kata tempat yang layak pula ah ha, ha, jadi tak selesai lah tak selesai apabila neraca pemahaman dan juga kaedah tu tak boleh nak sepakat. Ha, tak boleh nak sepakat. Dia kena kena bawa kepada persepakatan pada asas barulah selesai. Boleh ungkap satu-satu ke tidak? Sebab sudah orang ni kata kami mengisbatkan jihad. Jihad mana? Jihad yang layak dengan Tuhan. Apa makna jihad? Tak tahu. Dah dia juga mengisbatkan mana yang tak tahu. <laughs> mengisbatkan makna yang tidak tahu. Kalau diisbak, gitulah. Kalau dikatakan makna bertempat, Tuhan tu arah ni, Tuhan duduk atas. Oh, tu berat nanang lah, tu tu. Ha, tu berat nanang maknanya. Okay. kuliah Kita baca mula lah. Ha, kita baca kitab kita semula ni. Banyak-banyak ha, sangat dah boleh kok Maruh dia orang. Lazimat ayatku nam tuhayazak. Kenapa? Kalau Tuhan itu ada pada jihah bagi jirim, maka lazim bahawa Tuhan tu bertempat. Ha, Nak faham? Ah ha, ni nak no, nak no, uh, arabtu ar nak no kaitkan antara jihah dengan tahayyus ini. Jihah dengan tahayyus ini. Ah ha, ni kena faham ni. Apa kaitan jihah bila berjihah tu membawa pada tahayyus. Itu je. Ha, jadi kalau mereka nak misbatkan jihad tanpa tahayus Datangkan dali bahawa jihad itu tidak bertahayus Daripada makna bahasa lurah kaedah dan seumpama ni. Ha, pendek katanya mereka jawab Tuhan kata gitu sudah lah ha? kata. Tak so, usah tanya banyak-banyak ha, dah tanya banyak kita mengisbatkan hak Tuhan isbat. Tak so, usah tanya banyak-banyak. Ha, jawab tanya balik dah kita pun menjihad mengisbatkan fauqiyah bagi Tuhan. Tapi kita dah kata fauqiyah tu dengan makna makan makan. Fauqiyah dengan makna tepat. Ha, nampak tiba-tiba awak pergi pandang-pandang kita jemuh dengan tepat pula. Dah mana dalil ha, itu kena bawa ke situ. Ha, barulah mereka biar fikir sikit. Bahawa selama ini pemahaman mereka bagi manhas salah itu sebenarnya bukan salah tapi salah. Ha, tak kena eh. Tak payah isbab lah salah. Sebab semua salah belaka. Isbab kita ikut mana. Ikut siapa, ulama mana. Okey. Hmm, jadi dia kata, ha, bila Tuhan itu berada pada jihah bagi jirim, maka lazim dia itu mutahayizan, bertempat mengambil ruang. Wa kadha yastahilu alaihi. Ini dalam syarah mungkin yang akan sebut lah. Wa kadha yastahilu alaihi ayyakuna lahu jihatun. Begitulah juga mustahil ada bagi Tuhan itu pehok. Ha, mustahil ada bagi Tuhan itu pehok. Sekarang tadi kita sebut dah. Tuhan tu duduk pihak bagi jirim. Ni jirim. Tuhan duduk pada pihak. Ah, pihak bagi jirim. Atas ke bawah ke, ikut atau mustahil eh? Ha, depan ke belakang ke? Ha. Di yang kedua, Tuhan tu sendiri dia tu ada pihak. Atas dia, bawah dia, kanan dia, kiri dia. Awa ha, yakuna lahu jihatun. ada pada dia itu jihah. Mustahil juga. Kenapa? li anna al-jihat ta karena pihak itu min lawazim al-jirmi pihak-pihak itu berpihak itu daripada lazim jirin juga kenapa kok mana lazim jirin itu? li anna fawqa li anna fawqa kerana atas itu fawqa pihak atas min awaridi udwi arasi itu daripada Awari, perkara mendatang bagi anggota kepala ha Eh uh, bahagian kepala kita benda hok mendatang bagi bahagian kepala tu orang panggil pihak atas ha contoh kita kata handset di atas saya nak buat tak atas atas saya makna yang duduk pihak atas ataupun pihak kepala duduk bahagian atas saya memakai kepiah di atas di bahagian atas atas okey wa tahta min awaridi dan juga uh, pihak bawah itu min awaridi udwi arrijli daripada perkara yang mendatang anggota kaki hmm. eh uh. udwi arrijli anggota kaki ha, saya pakai selipar di bawah. apa? Pakai di bawah kaki, saya pakai seluar melalui bawah. Masuk kot kaki. Ha, nampak tak? Jadi, bawah itu awarik perkara sifat yang mendatang bagi anggota kaki. Wa yamina min awaridil udwil aiman. Dan kanan itu daripada awarik sifat yang mendatang anggota belah kanan. Belah kanan. Wa wa shimal wa shimala min awaridil udwi shimal dan kiri pula anggota yang me, me, apa nama ini uh, anggota belah kiri ha, uh, dos pertama saya terima sebelah kiri ha, uh, belah kiri ha, uh, apa ni Jururawat datang ha, uh, apa ni mencocok picagari pada sebelah kiri Ah, ha, cocok belah tangan belah kiri. Dos kedua belah kanan. Contoh gitu. Wa amamin wa amama min awaridil batni. Dan depan itu daripada awarid bahagian yang mendatang bagi uh, perut. Ha tak kira lah tu contoh perut muka pun boleh. Wa khalfa min awaridi adh-dhahr Daripada uh, apa nama ni? Uh, sifat-sifat yang mendatang bagi belakang. Okey. Uh, kita di situ dulu. Ni kita masuk dalam pula. Jadi faham daripada sini sebab itu menariknya ada dalam Ihya Ulumuddin ya. Ah uh, dalam kitab Ihya dan Qawaidul Aqaid uh, dalam bahagian Qawaidul Aqaid Imam Razali kan dia ambil daripada Ihya dia buat uh, dia asingkan dia jadi kitab Qawaidul Aqaid dia. Ah uh, baru ni ada Habib ah uh, uh, Hamid Al-Mahdali dia ada sedak dia eh, baca pagi-pagilah. lah. Uh, tiba pada perkaitan Uh, apa ni uh, tajuk akidah tu Imam Ghazali bawa datang contoh dia kata cuba bayangkan kenapa benda ini nisbah pihak ini kita kata boleh berubah uh, sebab apa dia makhluk contoh kita bahagian kepala jadi yang atas pada kepala kita kita panggil atas panggil pihak atas tapi cuba bayangkan semua semua yang yang sedang berjalan di atas atau Maknanya daripada pada niata saf dia berjalan terbalik. Semua yang berjalan terbalik. Di manakah pihak atas dia? Tentulah pihak atas dia ialah di bawah. Sebab bila semua jalan gini, ha, ni ni at, ni kita panggil atak kan? Atak atau kita shilling kita, shilling kita. Semua jalan gini. Jadi kepala yang mana? Kepalanya ialah di sini. Bahagian atas ni. Jadi atas semua yang jalan itu Bahagian atasnya ialah di bawah. Ah, ha, tengok bagaimana dakik ni ulama buat uh, takrif atau menyatakan apa pengertian pihak jihad itu sendiri. Jadi jihad ni sendiri kalau kita duduk gini, duduk gini. Ha, sebab itu ulama katakan atas itu ialah di bahagian di bahagian uh, anggota ataupun yang mendatang pada anggota kepala. Kalau kita kita kata kat ha, orang berjalan terbalik dah kata. Ha, Spiderman ke apa. Bahagian atas tengok ni. Bahagian atas atas kepala je Tetap atas kepala. Ha, kecuali kita nak nisbah kita. Spiderman jalan gini. Kita jalan gini. <laughs> kita nisbahkan kita memanglah atas dia. Tapi dia tu kira atas. Atas dia bawah kita. Ke bawah bagi kita. Tapi nisbah bagi dia, dia bagi atas. Apa? Jadi, bila... Jihad ini satu benda yang tidak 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 kekal Dan dia tidak statik Dia nisbi gitu Adakah boleh kita nak kata Tuhan tu di atas Pada alam Di atas pada arash ha, Sebab itu penisbahang Atas dengan maksud tempat Bagi Tuhan itu, itu dah layak dah ha, Sebab nisbah Kepada makhluk ni Dia itu dah berbeza dah Sebab itu contoh yang ulama' buat Bagaimana kita kata uh, Apa nama ni bumi ni kan kalau Tuhan di atas Tuhan di atas maka orang di bawah bawah kutub sebelah bawah kita kita duduk gini bumi orang bawah bawah gini maka Tuhan tu belah mana ha nampak ha, biasa contoh tu lah, tapi contoh tu memang akan dihentam habis-habisan lah oleh golongan salafi ha, akan dihentam habis-habisanlah oleh golongan salafi tapi dari segi dari segi mafhumnya kita da da dapat faham tu kok mana bahawa nisbah pihak atas tu berbeza antara kita dan juga orang orang yang duduk di bawah balik sana bumi Ah, ha. tapi kerana alam ni sekali alam ni semua sekali duduk bawah langit pertama dan langit pertama bawah langit kedua semua-semua dan paling luas diliputi oleh oleh arash maka kalau membayangkan Tuhan tu berada di atas pada arash tempatnya Maka bagaimanakah situasi keadaan wujud zat Tuhan? Tak boleh bayang dah kecuali bulat. Dan ini mustahil ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Ah. Nampak. Jadi sebab itu memahamkan fauqiyah dengan maksud al-makan fauqiyah dengan maksud uh, tempat tahayus tak layak dan mustahil atas Allah Subhanahu wa taala. Okey. Ayah ni kena belajar apa erti wajib mustahil harus ni. Ah, ha, yang petang tadi kita mengaji dengan uh, Dr. Engku Ibrahim. Ha, apa kaitan dengan akidah. Nak faham wajib tu apa, mustahil tu apa, harus tu apa, akad. Ha, sebab kalau tak kemah pada ni, kat kiri kata, tak ada masalah lah Tuhan duduk atas. Tuhan kabar dia duduk atas kan? Eh? Atas-atas lah. Eh? Atas, yang layak dengannya. Ha, dah, dah. Ni tak faham dah ni. Hak mana benteng dan juga hak wajib. Hak mana hak mustahil tak boleh nak beza dah. Maka dia pun senang. Akhir-akhirnya, keluar natijah yang sangat memelikkan. Allah bersemayam di atas arash. Dalam hadis pula, turun satu per tiga malam. Ke langit dunia. Maka, ketika dia turun, adakah arashnya sunyi? Arashnya tidak sunyi. Bagaimanakah dia turun? Dia turun dengan arash-arashnya. Natijahnya, Tuhan turun di langit dunia dengan arash arash ni orang ni dia tak tahu makna turun tak tahu makna arash Ha, dan memang kalau gitu Tak kenal tu hang betul lah Dia kenal cara pahaman dia ha, Turung ke langit dunia Dengan aras-arasnya ha, Nampak tak? Sebab bila kata turung langit dunia Bukan nak biar aras kosong Biar aras kosong Makna menafikan ayat Tuhan ar Rahmanu alal al-arsis Kalau nak, nak kata Tak turung Tuhan Hadis jelas-jelas mengatakan turung Ha, sebab itu bila pemahaman tak betul, ayat Quran hadis akan jadi kontradik pemahaman dan akan membuat kecelaruan pada pemahaman. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tibaah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Ya. Kat mana tadi? kita masuk pada kalam Muhasyir rahimahullah. Qawluhu wal kullu sifatin hadithatin bermula arah itu setiap sifat yang baharu. Asyarabihi mengisyarat musanih dengan kalamnya, kalamnya itu ila annahu akhassu min mutlaqis sifati. Bahawa lafah arwah itu lebih khusus daripada semata-mata sifat. Ha, sebagaimana kita sebut ni lah. Ha, dia punya dia punya alaqah ataupun hubung kait antara sifat dengan arwah umum khusus mutlak. Okay. Ha, lebih khusus daripada mutlakis sifah lin firadiha anhu ha kerana bertunggalnya nya sifat lin firadiha al lin firadi sifati anhu ay anil aradhi fi sifatil maula pada sifat tuhan sifat tuhan kau panggil sifat saja ha panggil sifat saja orang tak panggil arab tabaraka wa taala maha mulia tuhan maha tinggi tuhan ada soalan daripada Dr. Wan Khairul Aiman. Kalau Tuhan turun pada malam hari, bila Tuhan naik, sedangkan malam berlaku sentiasa kerana bumi bulat. Boleh guna tak ujoh ni? Ha, boleh guna lah. Boleh guna. Ha, tapi senang Buat puak, puak sana akan jawab senang je. Tak usah tanya lah. Tuhan kabar -tuh -tuh malam-malam lah. Ha, nampak tak? Jadi Allah ni maha besar. Dia itu boleh berada dia itu maha besar dan meliputi pada setiap makhluknya, ilmunya. Dah, jadi sahajalah Tuhan tu guna guna. Ha, jadi Tuhan dengan cara dia dia kata. Tuhan turun dengan caranya. Ha, bagaimana bagaimana tu usah kiralah. Ha, kita turun naik turun naik ambil masa. Allah Taala ni ha, dia Maha berkuasa. Ha gitu. Ana tolong jawab lah Tolong jawab bagi pihak Buat sana Betul-betul dok tak tahu Buat sana kata gitu tak tahu lah tu Reka-reka tu uh. Tapi maknanya ialah Kalau dari segi kita ikut Ikut uh, Ikut kepada Kefahaman Sains Dan juga ilmu Yang sampai Ilmu alam yang sampai pada kita ni uh, Maka Itu soalan yang dibawa itu Oleh Dr. Khairul Ahmad Ni memang valid lah soalan itu Cuma pihak sana cara menerima macam mana. Ha, kalau orang yang betul-betul uh, kita panggil transparent ataupun telus lah, ni dia akan fikirlah bahawa sebenarnya soalan tu wari. Ha, boleh dia tanya. Kalau bagi mereka yang mengatakan Tuhan tu turun, Tuhan sungguh zatnya. Turun makna daripada atas ke bawah. Maka malam itu berlaku dengan maksud mana? Dia akan beredar kan? Dia akan beredar. Maka adakah itu maknanya sentiasa tu ah ha, ha, maka ha, itulah yang yang uh, apa nama ni ha, uh, iskal bagi mereka yang mengatakan bahawa turun Tuhan itu turun zatnya bukan dengan makna-makna lain yang ditakwil ataupun yang dinyatakan oleh ulama okey ha, jadi soalan tu boleh tanya lah. tengok ada jawab ke mana dapat tak okey wa halil tabqa zamanaini. Ha, ini juga satu perkara yang isu yang biasa di, di, dibahaskan bila sebut arak ni. Adakah arak itu kekal dua masa? Aula ataupun tidak. Bukan awalan ni. Eh? Aula. Ay. Aula ya buka zamanain. Awla ha. Aula ta buka zamanain. Khilafun. ah, ha. Eh? ah. Ha khilafun ha, fal mas'alatu fiha khilafu ada khilaf hmm. okey was sahih qaul yang sahihnya al awwalu yang sahihnya a'ra ini tabqa zamanaini ha ini yang dipilih oleh muhashi kita dan juga oleh ulama muhakkikin di kalangan muta'akhiri mengatakan al-ara tabqa zamanain Arak itu boleh kekal dua masa. Kama marro. Sebagaimana telah lalu. Wa thani. Dan di atas pandangan yang kedua. Ha, tapi hak ni yang masyurnya. Sebab ni pandangan al-arad la yabqa zamanai ini? Pandangan Imam Abu Hassan Asyari. Pandangan Imam kita, Imam Abu Hassan Al-Asyari. Ha, Imamul Madhab. Ha, jadi orang ambil pandangan dia jugalah yang mengatakan bahawa al-arad la yabqa zamanain. Arad itu tidak kekal dua masa. Contoh. Rambut saya putih ni kan. Eh putih lah. Rambut hitam ni kan. Hitam pada rambut tu sebenarnya hitam payah nampak. Kita kata cat rumah lah. Cat rumah. Kita cat rumah kita. Uh, kita cat dinding. Tengok dinding tu. Sebenarnya cat yang ada pada minit pada saat yang tadi dengan cat yang ada pada saat sekarang ialah cat yang Allah Ta'ala cipta. Sifat yang Tuhan cipta. Sentiasa mencipta, mencipta. Jadi, apabila cat putih, kalau kita warna putih lah, putih itu, putih pada saat yang tadi, lain daripada putih saat sekarang. Kemudian putih saat lepas ni, lain, lain, lain. Hak baru sokmo. Tuhan mencipta, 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 mencipta. Dia tidak akan. Lepas selesai putih, dia hilang. Ha. itu, itu, itu juga <laughs> Itu juga boleh paham ke Adakah dia hilang? hilang sendiri Atau Allah menghilangkannya? Adakah dia hilang sendiri Tapi tak sama lah tu Nak kabul layak kau zaman lain ni Maknanya Apa maksud Tak kekal dua masa Apabila saat pertama Katakanlah Saat pertama Putih Saat kedua Putih lain Tuhan buat baru Saat ketiga Putih lain Saat keempat putih lain Dah Tuhan buat sama Ah ha, tu tuhan, tuhan memang Tuhan buat apa? Fa'alu lima yuri. Dia maha kuasa, maha gagah. Ha, ah nampak tak? Ha, dia boleh buat, buat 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 buat. Sebab itu tidak boleh terlepas daripada sekel, sekelip mata pun makhluk ni tak lepas daripada kudrat iradat Tuhan, daripada genggaman Allah Taala. Tak leh. Setiap masa semuanya dalam qabdah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi hak putih saat pertama tu lain pada saat kedua, lain pada saat ketiga, lain pada saat keempat. Okay, cuma kita nampak macam serupa kenapa? Ha, sebab masa itu terlampau pantas dan perubahan tu terlampau sikit. Bukti dia contoh apa? Orang cat dinding lama-lama warna jadi pudar. Apa, apa maksudnya? Maknanya sebenarnya dalam tempoh masa lama tu perubahan tu berlaku tapi kerana sikit sangat, sikit-sikit-sikit mata kita tak capai, tak dapat tengok kecuali bila berlaku panjang, hok natijah baru kita nampak. Eh dulu cap putih tiba-tiba jadi kuning. Ataupun jadi pudar. Ha, pakaian kita ataupun kulit kita dulu tegang, kemudiannya keduk, gelebeh dan seumpamanya. Kita tak sedar tu, sedar-sedar tua tengok Allah tak tegang lah contohnya. Jadi perubahan yang berlaku berlaku setiap saat tu setiap saat berlaku cuma kita tak sedar kan apa kerana berlaku secara terlampau sikit yang kita tak dapat cerak oleh pancaindera kita kecuali lama baru kita tahu eh sebenarnya dah berubah ha jadi dari segi teori pun apa yang disebut oleh Imam Buasa Asy'ari al-arad la yabqa ni ini ini benda yang memang memang fakta ataupun sains fizik memang menganggap dia benda yang boleh diterima. Okey. Nampak? Uh, tapi pandangan yang sahihnya dia boleh kekal lah. Boleh kekal. Uh, jadi hak ni khilaf nak ambil mana tak ada masalah nak pegang mana pada masalah. Hak ni bukan berkaitan ketuhanan ni, berkaitan dengan perkara-perkara tabiiat. Uh, mencerap alam. Uh, jadi hak ni kalau betul salah pun tak ada masalah. Uh, tak ada masalah. Kita pegang lah mana eh. Ah, ha, jadi, hak kekal dua samang tu, arak pada saat pertama, hak sama tu ada pada kedua. Kedua ada pada ketiga. Boleh, ia boleh kekal. Lepas tu, Tuhan nak, tiba-tiba Tuhan nak menjadikannya jadi pudak. Ha, dia akan menjadikannya pudak. Tapi, tidak mesti, dia, dia makna, makna apa? Beza sikit je. Ya? Yang kekal, al-arak, yang berkau zaman naik, ha, hak ni, yang pertama, ha, Arok yang pertama, dia juga arok yang kedua. Dia juga arok yang ketiga. Dia boleh kekal. Dia mampu kekal. Tiba-tiba Allah Ta'ala nak menghilangkan sifatnya, Tuhan jadikan dia pudar. Kat pudar tu Tuhan buat lain pula. Tuhan cipta lain pula. Mudah je. Ha. Okay. <tuh> okay. Wa'ala <tuh> <Okay>. thani. Maka di atas pandangan yang kedua. Pandangan mana? Al-A'rad la yabqa zamanain Fas sahihu anna Allah ta'ala Yakhluku mithlaha Linafsi in idamiha Maka atas pandangan yang mengatakan Athani ni makna Al-A'rad la yabqa zamanain Maka Allah ta'ala mencipta serupanya Saat ketika hilangnya yang pertama li nafsin in idamihah. ketika mana hilang yang pertama Tuhan mencipta yang serupa dengan pertama ah eh wala yujaddiduha bi ha. dan Tuhan tidak membaharukannya dengan ain diri yang diri yang pertama ba'da in setelah daripada ketiadaannya Ha, tengok kalau ada nuskoh berbeza kabar eh? okay. Jadi apa nak kabar sini Macam mana Al-Arak layam kau zaman ini Dia kata ketika Arok pertama ni ada Katakanlah warna Kita ambil warna kita padang dulu sini eh? okay. ah ha, Warna hitam Mithlaha uh, Mana ni يخلق مثلها يخلق مثلها بعد ان عدا يخلق مثلها بعد ان عدامها اجدوا اسمعوا سينيكا ya khluqu mislaha ba'da in idamiha kemudian wala yujaddidu sama tu ha. Ha, kita berhenti jawab azan eh? Oh. yeah الشرف Okay uh, Nak jawabannya satu eh Tak ingat Adi uh, Okay Tengok ni Kita kita terang dulu ni sahihu <Sessizia> anna Allah Anna Allah ta'ala Yakhluku mithlaha Li nafsin idamihah dalam cetokkan tu dia kata, cetokkan lain kata, Ya mithlaha ba'da'in idamihah. Mencipta serupanya selepas daripada hilangnya ha. Jadi, hak ni ada perkataan linafsilah ha. Linafsin idamihal Boleh juga, ba'dain idamuhal boleh Tapi, kalau dari segi tepat ataupun kemahnya Linafsin idamihal Pada saat, pada ketika hilangnya yang pertama Ketika yang pertama ni hilang Tuhan mencipta pada saat yang itu ketika hilangnya dia Tuhan cipta yang yang kedua. Linafsi inidamha ketika mana hilangnya itu maka Tuhan cipta pula yang kedua. Serupa ha hok ha, ni ni misli awal misliha. Ah ha, seumpama arak itu Tuhan cipta balik. Begitulah apabila masuknya yang ketiga Tuhan cipta yang serupa dengannya. Sehingga Tuhan nak takdirkan ada perubahan, Tuhan cipta, ciptakan yang aa, serupa. Serupa tak mesti serupa betul. Maksudnya seperti inilah. Aa, sama ada kalau kekuatan diri kita. Kita masa muda kuat. Lepas tu kuat-kuat tu semakin, semakin jadi lemah, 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 lemah. Jadi, arak sifat kudrak kita tu semakin hari semakin lemah, lemah, lemah. Tapi serupa je. Uh, mithliha seumpamanya lah eh seumpamanya uh, bukan bukan kudrat orang lain kudrat kita tu kudrat kita tapi Tuhan cipta sama lepas tu Tuhan cipta pula tapi lemah sikit daripada yang sebelum ni Tuhan cipta pula lemah sikit jadi setiap masa itu Tuhan mencipta uh, kepada apa ni bagi arak tersebut uh, soalan daripada Ali Asfar dia kata yang mengatakan arak kekal dua zaman itu masuk detik petang satu, dua, tiga dan seterusnya setiap masa tetap berhajat memang. Hatta kepada pandangan yang menyatakan bahawa al arok ia buka arak itu kekal dua masa pun tetap arak tersebut bergantung dan berharap dan tidak putus daripada Tuhan. Daripada kudrat iradat Tuhan, tak putus. Ha, cumanya, bezanya apa? Bezanya pada yang mengatakan arak tu boleh kekal dua masa, maka pada masa dia kekal tu, dia ta'aluk dalam qabdah Tuhan. Tuhan buat benda sama dan Tuhan me mehendaki menghendaki bahawa dia kekal. Haa, ber berada dalam ta'aluk qabdah Allah. Kekal dia, kekal. Hak pertama macam tadi lah. Hak ni. Ha? dia kekal. Hak ni pun ta'aluk dalam qabdah Tuhan. Ha? Qabdah Tuhan. Haa, nampak tak? Adapun yang mengatakan la yamqa zamanai maka setiap masa setiap daripada zaman yang baharu Tuhan cipta itu bertakluk dengan kudrat Tuhan tanjizi hadif maka Tuhan buat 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 sentiasa buat dah pelak ke dok pelaklah sebab dia Tuhan dia buat kita-kita kalau buat kerja semua ah YB ah anak nak juga masa rehat dia anak nak juga hari cuti dia kalau turun kerja sokmo tu pagi balik malam malam pun tu sokmo tu jam Hati manusia tapi Allah Taala pencipta Allah pencipta Beralam. alam dia buat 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 fa'alul lima yuri Kha wa huwa khaliqu kulli syai. Ha, wa ala kulli syai'in qadir fa'alun lima yuri dia sangat membuat apa yang dia nak maka tidak tidak ada daripada masa dan ketika kecuali Allah menyatakan dan menzahirkan perbuatannya kullayawmin huwa fi sya'n ha setiap masa ketika setiap hari itu ada perkara-perkara yang Allah Taala zahirkan daripada perbuatan-perbuatannya pada alam ni okey napa ha, jadi bezanya dari segi mana ha bila kata arak itu kekal dua masa maka bila arak itu kekal Tuhan tidak menginginkan untuk mengubahnya maka dia kekal tapi berada dalam ta'aluk kubah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tapi kalau atas pandangan yang mengatakan la yabqa zamanai maka setiap masa Tuhan buat. Setiap masa Tuhan buat, Tuhan buat, Tuhan buat, Tuhan buat, tuhan buat semua. Ha okay. Maka Allah yakhluqu mithlaha li nafsil inidamha Ketika mana hilangnya perkara itu maka Allah mencipta serupa dengannya wala yujaddiduha bi bukan Tuhan memperbaharukan dengan ain dia bukan kalau atas yang kata dia kekal dua masa maknanya Tuhan memperbaharukan jelah Tuhan memperbaharukan hak pertama tadi Tuhan memperbaharukan yang untuk masa kedua masa ketiga dan masa keempat dan seterusnya ba'da in idamiha okey habis qawluhu bi ayyakuna fi jihatin dengan bahawa adalah Tuhan itu duduk pada jihah bagi jirim ayyaku nafi jihatin lil jirmi berada pada pihak bagi jirim as sahihu pandangan yang sahihnya anna mu'taqidal jihati orang yang mengiktikadkan jihah ini la yakfuru tidak kafir ia ha, tidak kafir ia ha, nak baca la yukaffar tidak dikafirkan pun boleh juga. Ha, makna tidak dikafirkan makna kita tidak hukumkan kafirlah. Nak baca yakfur pun boleh juga. Tidak kafir ia. Makna orang i'tikad tu tak jadi kafir. Mana? I'tikad Tuhan berjihad semata je. Jihad mana ni? Jihad tah lah. Ha? Jihad bahawa kafir ah naudzubillah min zali. Ha, Haa, yang mengata puak-puak hok mengatakan Tuhan duduk di atas tu. Ha, jadi ni pandangan muhtamar ni. Ha, ni juga ada sebahagian aliran ekstremis dalam Asyairah ni. Ha, tak boleh sebut nama. Tahu-tahu ha, tahu -tahu sendiri ya. Yang mengatakan bahawa orang mengatakan Tuhan di atas ni, orang tu kufur. Dia pun datang kalam daripada sebahagian salah. Itu kalam sebahagian salah tapi bukan pandangan muqtamak mazhab Asyairah. Bukan pandangan muqtamak mazhab kita. Mazhab Asyairah di sisi mazhab muqtamak Asyairah dan Maturidiyah yang iktikad Tuhan tu berpihak tidak jatuh kufur lagi. Tapi salah lah berdosa uh, mubtadi' eh ha? fasik fasik makna berdosa i'tiqad tu i'tiqad yang salah yang sesat yang silap yang perlu ditahdirkan tapi kesilapan kesalahan tu tak bawa kepada kufur lagi kama qalahu ibnu abdissalam sebagaimana berkata oleh ibnu abdissalam sultanul ulama izzuddin ibnu abdissalam yang mengatakan dia memfatwakan tak kufur lagi Okey, Imam Nawawi diqaid lagi. Wa qayyadahu An-Nawawi mengqaidkannya oleh Imam Nawawi. Imam Nawawi diqaid, dia kata apa? Tak kufur tu bi kaunihi minal ammah. Dia itu daripada orang awam. Ha. Kalau daripada ammah, orang awam, tak apa. Ha. tapi orang hok tahu jadi ha, isu awam ni jadi orang kata orang awak kata tu ha tu tepat tu orang awam <laughs> Walaupun dia ada profesor ke dia ada PhD ke apa dah ha. dia orang awam lah kita kata dok. Dia pada amah. Memang orang awam dia eh tikok tu hang atas macam budak-budak kan nak kan, kan, no? Dia dia orang bukan mendalami ilmu ilmu a -a -a akidah dengan dengan kefahaman yang yang mendalam dengan tafsir. Okey dia kata Tuhan ambil duduk di atas gitu. Boleh kata gitu. Tapi ha, atas yang ha, dengan de, tapi atas yang tak sama dengan makhluk lah. Ha, jadi itu orang awam lah kita kata. Orang awam. Dia kaitkan menawai iman. Nawa you kata kalau orang orang awam kata gitu dah, ha, tak tak dok jatuh kufu. Tapi kalau orang alim dia tahu makna jihad tu apa. Ha, ni juga isu juga. Awam dengan alim pada zaman Imam Nawawi tu kita tahulah apa maksud orang alim zaman dia, zaman learning, ni, kebanyakan orang awam lah, hatta orang ada CJ pun, pengajian Islam sekali pun. Ha, nak letak diri tu, orang alim tu, oh, jauh sekali lah kot. Ha, kita lah, kita orang lain tak tahu lah. Nak letak diri jadi alim tu, jauh sekali lah. Jadi awam lah, ha, kita ambil mudah. Nak mengkafirkan orang ni bukan senang tak? Bukan senang. Jadi dia kata, kalau orang tu tahu makna jihad tu apa? Jihad dia tahu makna, jihad dia tahu ni, tiba-tiba dia kata Tuhan tu berjihad. Ha, ni kufur, Ha, sebab itu Imam Nawawi kaitkan dengan kalau orang awam tak apa. Kalau orang alih tak boleh lah. Sebab itu ada kalam-kalam yang mengatakan setengah orang mengatakan uh, apa ni tuduh uh, ataupun memfatwakan si fulang-si fulang ni kufur sebab kata Tuhan berjihad. Sebab si fulang tu orang alih. Ha, si fulang tu orang alih. Dia tahu makna jihad. Tiba-tiba kata Tuhan berjihad. Makna dia telah mengiktikad bahawa Allah ini seumpama sonam. Ha, ada tempat ada lembaganya ha, ta'ala Allahu anzalika zalika uluwan kabira okey qawluhu li anna fawqa min awadidhi udwil ra'si wallahu ta'ala a'la wa alam okey jelas tak ni ha, kalau ada apa-apa ni, uh, ini ataupun persoalan tajuk ni benda yang penting lah kalau ada kekeliruan ataupun isu yang boleh kita bakitkan dan bincang, boleh lah tanya eh. Ha, tanya. Sebab Pai, kalau dak jumpa gini payah dah ni. Mungkin lepas ni dak sebut bab ana bukan jenis jenis syarah panjang-panjang sangat. Kecuali sampah tepat dia betul baru kita kita akan sebut. Ha, jadi takut tertinggal beberapa poin atau isu yang berkaitan tu moleklah asatiza sahabat-sahabat semua. -sahabat uh, tanya, kita boleh boleh buka dan boleh berdiskusi ha, kalau tak ada apa-apa, sekadar tu saja untuk kali ini جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهل جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته